Bos sengit. Bos sengit. Sedih apa bos? Oh. Tak please. All chat lah bodoh, bos. All chat, okay. Apa? Harry mana? Apa bos ingat dengan Iwan ni? Rasuk. Sial. Ah, terkejut aku kan. Allah, aku mau speed kick kau lah anak. Simpan lah anak. Jangan guna lah anak. Dah rasa ping 30 semalam 16, 8. Rasha, semua 2 digit je. Asal lah. Aku host. Kau orang tak nak. Dia lompat-lompat dia. Kau lain lah host, bodoh, lag lah Anan. CD tak nak host. Hairi kau host. Wih, babi. Babi. Tak ada damage. Pasal apa, pin tinggi ya. Tak tahu. Bodoh, Rosmah ni, download blue weh. Bodoh, pin tinggi. Babi semalam cantik, 16 ke 18. Tak salah aku bodoh, tak salah aku bodoh. Eh, jangan pecah bodoh. Kita rush A lah. Eh, boleh satu. Lagu A ya. Wah, laju dia terkembung lah. Takkan kan? A entrance, A entrance. Pintu A. Lepak, lepak, lepak. Mission accomplished. Siapa yang tak kebal bom tu sila lah. Last kali tu lah. Rasyik lah, Rasyik, Rasyik. Jaga bom, jaga bom. Yang mana yang tak kebal tu jaga bom. Yang kebal tu boss lah. Tengok macam tak. Body eh. Masuk A, masuk A. Terus eh. Boss, set boss. Set boss. Ayah, aku set lah. Alamak, paman, bawa paman, bawa paman. A bomb has been planted. Dia kat A ya. Mission accomplished. Iwan tu pula. Like chill. Dia DC ya. Take no prisoners. Lek lah, gila gila tu. Dekat tangga eh. Cover. Alah, tangga, tangga top, tangga top, tangga top. Babi, dia slide. Dia slide bodoh. Slide tangga. Rasa dah membosan ni, babi apa. Cakap kan dia? Hmm. Sini, sabar. Game carry. Game mah carry. Sini, sabar. Ya. Yeah. Ah. Malah aku tahu dia slide macam babi lah, Anan. Oi. Sini. Jauh lah anak sini ni. Tah lah, Anan. Anak handsome. So, yak itu kau lah lah Anan. Siapa yang boleh jadi host? Harry host. Okay. Pinggo apa? Pinggo lagi. Tinggi dia aku. Body, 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 body. Para. Nice.
Dua game lah carry, carry betul lah. Macam mana lah aku boleh team satu team dengan pedo ni lah Anan. Ah, kau bukan sekali pedo. Mission accomplished. Kau bukan sekali je? Butuh.